Suzy Dili Aiman gitu. Astaga, kenapa nak miss semua? Pakcik ni merah saya tim kita yang teruk pakcik. Semua miss. Pakcik saya ingat ingat S5 tu Leslie pakcik. Saya pakai Eudora. Tak apalah cu. Tim kita teruk. Tak apa, kita ada Kuaci. Kuaci sayang pakcik tak Kuaci? Pakcik pakcik. Kuaci ambil buff eh. Ambil, tolong pakcik ambil buff Samusa eh. Pakcik. Oh pakcik itu kerjanya pakcik guru tim dengan saya. Ya, yeah. Adam Au, Adam Au sayang pakcik kan. Pergi kacau tu. Samosa punya tu. Apa nama? Bah. Kacau pakciklah. Jangan apa jangan. Kacau samosa. Kata nak pakcik bawa masuk tu suruh macam Kuaci. Kuaci je yang sayang pakcik. Adam tak sayang pakcik. Kick. Ban. Kick ban Adam. Jangan bagi dia referee dah. Ha, jangan bagi dia referee dah. Adam pergilah kacau buff samosa tu. Mana boleh. Kenapa pula? Kamu dimasukkan tu untuk minta kacau. Entah. Bukan saya saja pakcik keluarkan kad nap tu untuk kamu masuk untuk kacau buff tu. Okay, jom. Tengok macam Kuaci eh. Tengok eh. Kuaci terbaik kan? Kita auto invite Kuaci depan ni. Salah tu support Gigi. Mirror pun buat-buat buff. Eh, buat-buat ni. Curi-curi buff, eh. Terbaling, kucing. Ya, Adam. Adam berbalas tanda kat kita, Mia. Adam jahat lah. Adam jahat lah. Kenapa dia? Tak ada maruahnya, Adam. Tak, kita ajak dia supaya dia boleh satu tim dengan kita. Kucing. Kacau ke pakcik? Jangan berdiri room. Cuma Kuaci pergi tangkap ni. Samosa punya buff tu. Kacau. Sorry pakcik. Tengok Kuaci daki pakcik. Dia jahat. Kuaci. Kuaci jahat. Tak, Kuaci punca. Dia punya niat membunuh tu memang membara. Alah, kita jangan ajak dia orang. Adam dengan Kuaci jangan ajak dah. Jahatnya. Dia dah janji mati kita pun tadi Adam. Kan. Masa sebelum stream dia dah cakap dah. Kali ni kita troll game Samosa. Tapi dia tipu kita punya miau. Dia tipu bong. Nampak sangat. Dia punya tu awal. Dia kalau tu kat tukar nama pakcik nak sayang dia memang tak tahu pakcik. Betul lah. Tengok tak. Tengok tak. Ye. Cepat bunuh pakcik. Ya Allah. Adam Au dia nak bunuh pakcik. Bohong. Dia punya nak bagi stun tu pakcik. Tapi dia kejar masuk dalam tower. Alah. Kumpul kucing lah. Tak payah keluar. Ya Allah. Dia orang macam tu punya. Kita ingat diorang boleh kita buang kat nap tadi semata-mata. Cuba kalau pakcik letak miau kat belah sana, auto troll. Betul juga eh. Tak apa, kejap lagi pakcik letak miau situ. Mena-mena waka-waka Siap dia sorok-sorok lagi miau. Waka-waka lagi miau. Alam miau. Oh. Syafi'i tolong pakcik. Apa akilis ni? Mana saya tak cukup. Tak apa, pakcik bagi mana pakcik. Nah. Cepoi. Hoi. Kucing gigit dia. This Adam Au dia suruh pakcik, kucing gigit pakcik. Langgar dia. Tak bisa. Oh. Macam ni kita suruh Samosa lah tu. Ui, hormat. Mati ke tu? Tak bisa. Tak apa, mati dengan Selena. Baiklah. Kita buli pun. Aku lag lagi. Kita buli Kuaci.
Kali ni samosa dapat coklat pun pak cik akan imbas. Ada au jangan. Ah bagus aku kulit. Ah kena tentu kena geng. Ah mampus ah. Kalau lag on off speed mode. Dah aku dah all on off dah. Tak boleh buat apa. Apa yang hair tu? Hair tu je boleh buat. Kalau nak reload pun tak edit. Terima kasih samosa baik. Nampak samosa dia terus untuk pak cik. Sama-sama. Baik. Sekejap lagi kita ajak samosa satu tim dengan kita. Bunuh. Ya, bagus. Sebenarnya kita nak prank samosa. Rupanya yang ni, Kuaci dengan Adam membelot. Itulah dia. Samosa juga yang baik. Samosa juga baik. Kita bagi duit raya kat samosa jom. Ya Allah. Samosa, terus. Boleh. Tak apa. Pasti bunuh je tenang. Saya tak hero kan. Ini kita mahu lah. Saya tak join. Ya, bagus. Ini kita mahu. Auto invite. Itu kita mahu. Baiklah kita boleh bagi skin lah kat samosa hari ni. Skin cao. Skin cao dia nak cao kan. Samosa tu semua bagi skin lah. Mana boleh macam tu pakcik? Ya lah. Dia bersekongkol dengan kita. Kita bayar dia. Ni pakcik, enemy kat bawah pakcik, kat bawah tu. Ada kuaci tu. Okey. Baik. Kuat item, Okey. Bunuh dia dengan orang, Pergi. Boleh, bunuh dia. Ni bunuh miau. Mati. Yes, sekali pun mati. Bunuh. Bagus. Samosa terus game. Ah, mantap. Bunuh je kuaci tu. Bagus. Pakcik fokus. Dia ada pun macam tu. Asraf, sorry. Selamat. Pakcik yang jomit. Aduh, Asraf tu kacik Acap. Acap ni terbaik lah. Nanti nak ajak Acap main lah. Okay, sekejap lagi kita ajak. Tu, ada orang dekat bawah tu. Ada orang. Ah, cikik. Kat bawah. Okay. Kat bawah. Okay. Okey. Kuaci. Kuaci tadi rupanya ni kuaci dekat saya punya red buff saya ni, kat red buff kita jangan bunuh sama. Bunuh dia. Dapat mirror. Sabar. Ada up lah. Lagi. Bunuh je. Adam tu. Adam dengan kuaci kita bunuh. Dah. Baik. Pakcik tolong. Mio. Jangan Mio. Lari Mio. Pakcik tolong. Bagus. Bagus. Bunuh jadi tu. Useless. Kita jangan bunuh samosa, kita bunuh. Ni. Mana kuaci? Kat mana kuaci tu samosa? Kuaci tu. Kuaci tu dah hidup lagi. Ada baru dia hidup. Okey, baru hidup. Si Adam, ada Adam. Ada Adam. Gigi. Oh, ini. Allah. Bagus. Bunuh lagi kuaci tu. Bunuh lagi. Ada. Mana? Ada ni. Bunuh. Cucu. Terbaiklah. Pakcik, nanti sekali mau marah saya, pakcik. Mana dia marah? Kata, ni main-main lah. Tak lah. Kita nak invite samosa ni. Mana kuaci yang terhebat satu?
Hello. Allahu. Pak. Alamak. Tak kita bunuh tau orang lain bunuh. Jujur bunuh ni. Salah. Dia bunuh kuaci. Stay gitu. Hello. Tunggu kuaci. Kuaci kat mana tu? Ni dekat tengah ni. Kan ni mau buat kerja. Tengah. Oh, semua dia nak ikut ni. Jom. Okey. Mana kat mana? Di sini. Kuaci kat bawah. Okey. Oh, tu dia Angela. Kepo. Dia bunuh diri. Kepo. Amin ni. Hello. Sekarang. Ha. Wah, tu dia. Kedua mana? Ah, bagus pakcik. Ada mana? Yes. Dia tak ada mana. Bagus pakcik. Nice job. Nice job. Yeah. Dia ada macam tak ada je. Kuaci apa? Dia cik. Tengok. Hello, kalau cari samosa tak kendong, beginilah caranya. Semua orang nak harapkan samosa je kendong. Kan? Cuba lah kata. Cuba samosa tak kendong sekali. Ya, macam ni lah gamaknya. Semua nak KS Bob. Haa, habis. Tak apalah, anggap dah saya. Nak tengok saya tak apa yang buat jahat dekat orang tu. Tahu tak apa. Hello. Jahat gila. Kat mana kuaci ni? Ah, tu. Keluar kuaci takut. Pah merah. Oh, pah merah. Tu. Okay, ya tu. Itu sama. Jangan. Kawan jangan. Eh, tak ada orang pah merah? Tak ada pun. Okay, dia naik kereta gini. Kata-kata, babiru. Negatif. Babiru. Siapa kat bawah tu? Samosa. Janganlah samosa relax ah. Kita tak boleh. Ter. Okey, tak apa. Pakcik, samosa dia nak mengganas. Kena bunuh samosa ni. Tak ada kawan kita. Jangan. Oh, dia kawan dia. Okey. Tak. Dekat mana dia orang sekarang? Oh, ni. Kat tengah. Ramai. Buat intern. Mulai mana? Mulai mana, Adam? Tu. Miro. Sini dari mana tu? Sambat. Miro takut. Demen. Saya orang ni bang. Saya orang tu bang. Pakcik, kuaci dah koyak tu pakcik. Yo. Eh, kuaci dah hilang. Takkanlah asyik harapkan samosa je nak bantai kita. Kan? Cuba samosa troll. Tengok. Dah tak ada siapa dah. Pandainya ada pak. Tak nak adapkan Adam Au. Ha. Alamak. Pakcik, saya itu samosa lah. Jangan bunuh. Okey, jangan bunuh. Jangan bunuh. Nampak betapa baik dia pakcik. Kalau samosa jangan kita lari. Tunggu kau jaga tangan, atas. Okey, habis. Loncat. Alamak, pakcik. Bunuh saya, pakcik. Pakcik kat dalam sini. Dekat dalam saya ni, pakcik. Bunuh saya. Okey. Bunuh. Okey, good job. Tu. Pakcik dah keluar. Okey, pakcik dah keluar. Pakcik, you lari. Lari. Lol. Lari pakcik. Ada orang datang pakcik. Lari pakcik. Terus jaga rekod. Jaga rekod. Ayuh. Sempat. Sempat. Woi, kena. Kuaci tak nangis segitu. Suara dia diam je. Dah lagi lah tu. Itulah dia. Tengok. Tu pakcik. Tengok. Kat mana? Tengah. Kat tengah. Cuaci.
Pastikan dia coklat. Koci dah mati dah. Dah mati dah koci. Astaga. Okey, okey, ni ni. Woi, ni cantik, cantik, cantik. Woi, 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 cantik. Why out, why out. Woi. Why out. Gila. Why out. Mirul ni bawa enemy kat kita. Apalah aku. Orang nak kill Mirul. Takkanlah asyik-asyik. Asyik-asyik Musa nak carry game. Ah, tu tu. Penat lah. Nak tunjuk penat. Kadang-kadang kesian. Lepas tu diorang tak ada terima kasih pun kat Samusa carry game. Betul tak? Oh, dia nak bunuh, bunuh dia. Mana ada out tadi? Pakcik, jom naik kita. Mati je. Bagus. Ada out tu mana? Mana suara ada out? Dia koyak je. Pakcik juga marah. Padu Haji, terima kasih korang. Satu kali mati je cok. Aduh gila. Mana dia orang? Duduk dalam base tengok eh. Dalam base eh? Tak ada pun dia orang. Eh dia orang mana? Kat mana ni? Kat bawah eh? Kat base eh? Haa kat base. Dekat base. Haa kat base Haji. Semua takut Haji. Saya tak carry semua takut. Ni dapatkan kill bunuh yang lain tu. Kita tak bunuh Samusa. Ni dapat. Takut dulu takut. Kaki dah keluar. Allah. Aduh. Ah bunuh. Bunuh. Cepat. Ha. Itulah dia. Belagak tank ni ha. Nemo je boleh kendong dia orang cok. Nemo pun dah tak boleh kendo dah. Koyak ke pakcik? Tak mending lah. Ada mana yang tadi nak bunuh kita tu? Entah, ada nak kiki pakcik lah apalah. Apa dia? Siapa salah lari siapa salah? Aduh. Minum. Wih, padulah Adam tu. Abang bunuh Adam tu. Bunuh, ya. Terus. Oh, turbo. Mirul. Bedih boy. Oi. Ha. Kuaci tu ada kuaci. Sikit lagi. Ah, Mio mati, Mio mati. Ah, Mio balik, Mio. Tak. Tak apa. Tak apa, balik je. Mio mati demi pati tau. Tak apa. Oh, naik balik. Samusa kat lot. Samusa kat lot. Tak, kita tak bunuh Samusa. Tak, Miao dekat lot ni. Pakcik, Samusa serang saya, pakcik. Tak apa, bagi dia kill. Sebab bagi dia... Oh, kasih. Okay, saya kasih. Ha. Yang penting kita nak kuaci dengan ada out tu. Diorang semua tak keluar habis, pakcik. Jom naik kereta lagi. Jom. Samusa tu... Pakcik kat mana? Pakcik naik kereta. Naik kereta, asalkan pakcik dah pun lari. Tak. Kenapa pakcik lari? Eh, ada A. Alamak. Weh, Nemo. Sampai hati Nemo. Bunuh Nemo. Nemo bersebat. Bunuh. Jahat. Rekod kat dulu. Rekod kat dulu. Leslie, takkan nak mati dengan Samusa? Tak apa. Bagi Samusa kill. Bagi dia kill. Tak apa. Saya nak bunuh pakcik dengan Miao. Okey. Nak lain bunuh eh. Jangan Kuaci yang kesedihan. Tak pulang. Dia jaga. Kuaci mana Kuaci? Kuaci? Koyak si. Kuaci. Lalu Kuaci ya. Kenapa kamu ambil buff Samusa tadi? Dia bikin kita nice buff. Ha, sekarang Samusa dia troll. Baru tahu. Kita minta ampun. Ni pakcik kat tengah ni. Tengah. Okay. Tengah tu. Ni lah. Bunuh. Bagus. Itu dia. Nemo pun buat juga. Mio. Mio boleh. Mio kerai. Cepat Mio. Jom naik kita. Kita bunuh ada au. Bunuh ada aula. Okey.
Saya boleh teka. Dah tengah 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 nombor tengah mai. Saya di sini. Okey okey situ situ boleh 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 boleh. Jadi apa duduk kat dekat base tu keluar lah kejap. Entah. Dah dah keluar dah. Okey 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 okey. Mana Kuaci Adam? Aduh. Kuaci dia dah koyak. Astaga, kenapa dia koyak? Ni saya tahu. Kita buat apa sampai dia koyak macam tadi bukan main dia gelak-gelak-gelak kat kita. Oh, dia ingat Samusa nak carry dia. Aduh. Ye. Nimo. Papa saya nak request Samusa win. Boleh? Tak boleh. Wah, Samusa memang akan win. Dia dia dengan Nimo lah. Tapi tak apa, kejap lagi kita akan invite special. Adilah, Adilah nak Samusa menang. Okey, okey, Samusa menang lah macam ni. Serius ke Samusa? Mana boleh menang dah? Dah habis lah kita orang, dah power gila. Tak boleh. Samusa tak boleh dah. Lepun dia dah, kita dah banyak dia. Tapi Adilah suruh saya menang. Macam mana pakcik? Tak, Adilah kan dia dah kata. Dia dah ada boyfriend baru dah. Tak payah ambil dia. Miau, miau, miau jadi boyfriend dia sekarang. Eh, bukan. Oi. Nimo eh, jadi boyfriend dia sekarang. Nimo. Haa, Nimo. Haa, yeah. Nak dengar you. Hmm, jangan. Jangan menang. Dia ni saya nak kalah lah. Ya, yeah, betul. Nimo tu Nimo beraya MVP tu. Cuba tengok kejap lagi. Okey, okey, okey. Okey, okey, okey. Saya duduk dalam tower je. Okey, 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 okey. Okey, okey. Okey, dah kalah Nimo. Nimo betul-betul. Dia betul-betul nak jadi MVP. Cuk, betul. Nimo. Atuk Nimo, kau kiri lagi bagi menang Nimo. Atuk macam mana? Kamu bisa biarkan. Nimo kiri game tau. Itu bagi ni. Menang tau. Eh, eh, eh. Mana-mana dia orang, mana dia orang? Kita target kita bukan Samusa dekat Nemo. Kita target kita Kuaci Adam je. Mana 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 mana. Yalah saya troll. Eh janganlah troll. Tadi ya je. Betul lah. Dia tak kira kita troll akan lah. Jumpa jumpa meh jumpa meh jumpa meh jumpa. Troll troll lah. Kat mana cok? Ini hmm. Ada dia lari dah. Belagaknya Miru ni. Miru ni. Action dia. Saya nah. Saya main je. Oh. Samusa, baci jangan dibunuh. Tak, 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 bunuh. Jom, jom, jom. Bunuh, babar, babar. Babar, babar, babar. Nimo, Nimo, Nimo. Ni, ni, ni. Haa, go, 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 go. Pakcik, mati, mati. Bunuh, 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 pakcik. Bunuh, pakcik. Kita rata, kita rata, kita rata. Serah. Lari, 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 lari. Pakcik, defend, pakcik. Lari, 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 lari. Samusa, troll, troll the game, please. Eh, apa ni? Pakcik! Tak apa, sebab apa? Tak ada lah. Pakcik macam mana, pakcik? Itulah. Alamak, panik kak. Dah jadi kayu situ. Habis pakcik kasih, suruh saya kasih Samusa bunuh saya. Betul, betul, betul. Tak, kita akan invite special. Wah, seronok diorang menang punya. Amboi, amboi. Gila nak. Pakcik dah bagi dah. Dia dah menang. Amboi. Adalah. Samusa tak. Tapi dah menang macam mana? Skanimo. Nak ambil Skanimo. Amboi. Skanimo beraya kat situ. Dia seorang je MVP. Yang lain semua. Jangan cakap kayu. Kan? Penat je. Kuaci mana Kuaci? Kuaci kan dah menang. Senyumlah sikit. Senyumlah sikit. Yeay. Pakcik saja je bagi kalah. Pakcik saja je bagi kalah. Pakcik dah mesej miau. Sekarang menangis. Jangan-jangan nanti menangis budak ni. Supaya dengar dia gelak tadi. Kalau menangis, terus keluar lah. Kalau tak, nanti dia tak gelak tadi, pakcik. Haa. Ya, last-last tu. Nak pula dia bersuara. Dia gelak lagi, pakcik. Haa, tahu. Pantas hati kat dalam undang. Haa, dua dia. Dua fokus. Kusian je tu. Masalahnya asal tak. Koko team dibully. Tak, kita last minute kita orang bagi dua menang sebab Adilan nak menang. Untuk bagi Kuaci senyum. Bagi Kuaci senyum. Tadi dia bukan main lagi dia. Ha, bunuh Kuaci, bunuh Kuaci. Tiba-tiba dia diam. Lepas tu senyap. Senyap. Dia diam main macam dia diam bateri kan. Baru dia rasa. Baru dia rasa. Dia ganti Adam Au. Mentaliti dah jatuh lah tu. Apa? Saya ada je eh. Koyak terus. Aduh. Kita akan invite special. Itulah. Kak Nap mana Kak Nap? Kita ajak invite Kak Nap special. Nemo tidak kita ajak.
Tak demo. Lawanlah, lawanlah, lawanlah. Samu. Pakcik nak saya kiri ke? Pakcik nak saya support? Ha? Kali ni. Kali ni pakcik nak saya kiri. Samusa buktikan Samusa adalah MVP. Sebab kita lawan bukan kalang-kalang. Iaitu Sulung akan memain Zilong. Mana Sulung? Cepat Sulung. Mana Nemo? Nemo, Sulung, Valdo. Eh, tak macam Amir apa? Eh, invite Miao. Invite. Ya, kena cari. Aku main Zailin. Kah nak main Zailin? Tengok tu pakcik. Adila adik kesayangan. Kamu tak perlu Miao. Adik kesayangan Adila. Follow? Alamak, ada Kirito. Mana ada? Itu kau yang ni yang follow tu. Aku tak ada tekan tambah. Dah follow banyak kali lah. Eh, ni lupa lah. Kau dah ada lah. Tengok aku cek aku licin kau. Dia invite squad dia. Okay dah. Eh, orang baru. Tak ada. Hai Mia. Makcik Mia. Mia tutup global Mia. Weh. Mia, Mia. Ome ke tu? Ah, Mia Ome. Ah, asyik makcik having gaming. Terima kasih. The Kufrat. Jangan. Ah, apa lah sekarang? Tak mau apa ke? Tak mau lah.